Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey, hari ini kita nak belajar tentang apa? Sains lah. Okey, mata pelajaran sains. Okey, minggu lepas saya dah ajar kamu semua tentang makmal sains anda. Di mana kita dah belajar tentang apa? Tabung didik. Tabung uji. Macam-macam lagi radas yang ada dalam makmal sains kita. Okey. Kita dah belajar tentang radas. Apa lagi yang awak rasa tentang makmal sains yang awak nak belajar? Bahan-bahan berbahaya. Awak semua perlu tahu bahan-bahan berbahaya ni sangat penting awak tahu untuk awak berhati-hati dalam makmal sains. Okey, hari ni kita masuk pada simbol bahan berbahaya. Cikgu nak awak tengok pada slide yang cikgu dah siapkan hari ni. Di mana kat sini ada terdapat simbol bahan-bahan berbahaya yang ada dalam makmal sains. Boleh? Simbol bahan berbahaya makmal sains anda. Bahan berbahaya, kebanyakan bahan kimia yang kita gunakan di dalam makmal sains adalah berbahaya. Oleh itu, kita mestilah perhatikan simbol amalan pada betul bahan kimia dengan teliti sebelum menggunakan bagi mengelakkan kemalangan. Contoh-contoh simbol bahan berbahaya makmal sains anda. Yang pertama, simbol pada bahan merangsa. Ia menghasilkan uap dan asap yang dapat memedihkan hidung, mata dan tekak. Elakkan daripada menghidung dan menggunakannya di dalam kebuk wasap. Contohnya, kloroform dan amonia. Simbol pada bahan radioaktif. Ia mengeluarkan sinaran radioaktif yang boleh menyebabkan kanser. Contohnya, uranium dan plutonium. Simbol pada bahan menghakis. Ia bersifat menghakis. Jangan sentuh, ia akan menghancurkan kulit. Jika terkena pada kulit, cuci bahagian terkena dengan air yang banyak. Contohnya, asid dan alkali pekat. Simbol pada bahan beracun atau toksik. Jangan minum, makan, minum atau merasa bahan ini. Contohnya, merkuri dan klorin. Simbol pada bahan mudah meletup. Bahan kimia mudah meletup. Gunakannya dengan mengikut arahan dan cermat. Contohnya, gas hidrogen dan gas butan. Yang terakhir, simbol pada bahan mudah terbakar. Ia mudah menguap dan terbakar. Jauhkan bahan ini dari wap dan hapus. Gunakannya dengan cermat. Contohnya, alkohol dan petrol. Kesimpulannya, murid perlu berhati-hati apabila berada dalam makmal sains anda. Okey, awak dah kenal simbol-simbol bahan berbahaya dan awak dah tahu apa penerangan tentang simbol-simbol tersebut. Macam ni mudah meledak, mudah meletup. Yang ni bahan beracun. Okey, bila awak tengok je simbol ni awak tahu bahan tu beracun. Awak tengok simbol ni, mudah terbakar. Yang ini adalah mudah menghakis, korosif. Ni bahan bahan berbahaya yang lingkungan teroksidasi dan irikasi. Okey, awak dah tahu dah bahan-bahan berbahaya, simbol ni. Jadinya awak kena faham dan awak kena tahu kenapa awak kena elakkan untuk menggunakan bahan-bahan ini dalam keadaan berhati-hati semasa awak berada dalam makmal sains. Okey? Okey, cikgu dah tunjukkan simbol-simbol bahan berbahaya tadi. Cikgu nak sekarang awak kelaskan, namakan setiap simbol yang awak lihat kat atas ni. Okey, ni simbol apa ni? Cepat, try. Saya nak jawab cikgu. Okey, jawab dekat tab saya cepat. Tulis. Okey, jawab dekat tab cikgu. Okey, nama apa ni? Kelas, nama apa ni? Okey, betul. Bahan beracun dan toksik. So, awak dah tahu dah? Simbol ni nama dia adalah bahan beracun dan toksik. Bila awak tengok je simbol ni, awak tahu. Cikgu, ni bahan beracun. Okey, awak tengok je, awak masuk je makmal sains, awak tahu ni simbol bahan beracun. Okey, kita pergi pada aktiviti seterusnya. Okey.
simbol yang kedua. Cikgu dah bagi dah. Nah, tekan nama simbol tadi. So, seterusnya, bila awak dah tahu semua nama-nama simbol, awak kena tahu juga tentang penerangan bahan berbahaya yang terdapat dalam gambar di atas. Okey, siapa nak cuba? Okey, Fadli cepat cuba. Saya nak jawab. Nyatakan nama dan juga penerangan simbol. Okey, cepat. Tengok, bagus Siti. Dia... apa namanya? Korasi, cikgu. Korasi. Hakis. Contohnya... betul tak? Korosif menghakis. Betul tak simbol ni nama dia korosif? Betul tak? Dia menghakis bila awak guna bahan ni secara tidak teliti. Apa contoh pada simbol bahan-bahan berbahaya? Okey cikgu, kasih. Apa contohnya? Contohnya adalah asid dan alkali pekat. Okey, nak tahu jawapan betul tak? Betul tak jawapan dia tadi? Betul tak? Betul! Sifat dia adalah menghakis dan contohnya adalah asid dan alkali pekat. Alright, kita pergi pada aktiviti seterusnya. Tadi cikgu dah bagi tahu simbol-simbol, nama simbol-simbol tersebut, penerangan tentang simbol-simbol tersebut, awak dah tahu. Sekarang cikgu nak awak buka lagi pemikiran awak. Cikgu nak awak lukis macam mana simbol-simbol bahan berbahaya yang terdapat dalam makmal sains kita ni. Okey, siapa nak cuba? Siapa nak try cuba? Zubaida. Okey, awak boleh try cuba. Cikgu nak awak lukis macam mana simbol yang ada untuk bahan berbahaya dan cikgu nak awak bagi tahu nama dia dan juga penerangan dia. Boleh? Boleh. Okey. Start try. Dekat sini ya, cikgu. Mana-mana pun boleh awak nak lukis. Okey, kawan-kawan, apa simbol yang Zubaida cuba lukis tu? Cikgu dah bagi tahu tadi. Okey, kita dah belajar tentang simbol-simbol tersebut. Bahan merangsa. Okey, nanti kita tengok jawapan dia betul ataupun tak. Bahan merangsa, contoh dia kloroform. Okey, bahan merangsa. Paling senang untuk awak ingat iaitu tanda X. Betul tak? Jom kita tengok jawapannya. Betul tak? Betul tak? Ya, betul. Bahan merangsa boleh menghasilkan wap dengan asap yang dapat memedihkan mata kita dan tekak. So, elakkan daripada menghidu dan menggunakannya di dalam kebuk wasap. Contohnya, kloroform dan amonia. So, Siti Zubaida betul. Okey, berdasarkan aktiviti yang cikgu dah buat tadi dengan kamu semua, cikgu akan bagi lembaran kerja di mana kamu semua boleh buat lembaran kerja tersebut pada waktu yang lapan dan cikgu akan kutip semua lembaran kerja tersebut pada kelas akan datang. Okey, untuk kesimpulan kita pada hari ini, cikgu nak awak semua mengetahui simbol-simbol yang terdapat dalam simbol-simbol bahan berbahaya yang terdapat dalam makmal sains. Di mana awak semua kena aware lah. Okey, bila awak tengok bahan berbahaya, awak tengok pada simbol, awak tahu apa nama simbol tersebut berserta awak tahu penerangan dia. Mudah menghakis, mudah terbakar. Okey, bahan-bahan yang boleh meledak. Okey, dan contoh-contoh bahan-bahan yang berbahaya dalam makmal sains anda. Contohnya amonia, kloroform, okay? Bahan yang mudah terbakar. So, lepas ni bila awak guna bahan-bahan berbahaya dalam makmal sains, awak tahu untuk sentiasa berhati-hati bila menggunakan bahan tersebut. Okay? Cikgu nak awak tahu nama simbol tersebut, penerangan tentang simbol tersebut, apa bahan-bahan yang berbahaya yang terdapat simbol pada bahan-bahan berbahaya dalam makmal sains. Boleh anak-anak? Boleh, cikgu. Okey, semua kita akhiri kelas kita hari ini dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih. Okey, akhir pada pembelajaran ini, murid-murid akan mengingat simbol bahan-bahan berbahaya dan murid-murid akan memahami simbol bahan-bahan berbahaya yang ada dalam makmal sains. Selepas dia memahami, dia akan menganalisa, oh itu simbolnya.
begitu. Lepas dia dah menganalisa, dia mengaplikasikan simbol-simbol tersebut di mana bila dia datang pada makmal sains, dia tahu itu adalah simbol bahan berbahaya yang perlu murid-murid pelajar berhati-hati bila menggunakan bahan berbahaya yang berada dalam makmal sains. Okey, itu sahaja. Terima kasih.